戦わなければいけないのけ? Round 1 Fight! KO Round 2 Fight Round 3 Fight KO You lose. Round 1. Fight. KO Round 2 Fight KO Round 3 Fight KO Round 4 Fight Round 1 Fight
Round two. Fight. Round three, fight. Round four, fight. KO. Final round. Fight. Round one, fight. Perfect. Round two, fight. KO. Round three. Fight. KO. Round four, fight. KO.
KO. Final round. Fight. Round one. Fight. KO. Round two. Fight. KO. Round three. Fight. KO. Round four. Fight. Final round. Fight. Round one. Fight.
KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. Perfect. You lose. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. Perfect. You lose. Round 1. Fight. Yeah.
2. Fight. KO. Round 3. Fight. Round 4. Fight. KO. Final round. Fight. You win. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Round 3. Fight. KO.
Round 1. Fight. Round 2. Fight. Yeah! Round 3. Fight. You win. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Round 3. Fight. Round 1. Fight. Yeah! Round 2. Fight. Yeah!
Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. Round 1. Fight. Round 2. Fight. Round 3. Fight. Round 1. Fight. Perfect. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO.
Round 4. Fight. KO. Final round. Fight. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. Round 1. Fight. Round 2. Fight. Yeah.
Round 3. Fight. You win. Round 1. Fight. Yeah. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. Round 1. Fight. Great. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight.
Round 4. Fight. Perfect. Final round. Fight. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. You lose. Round 1. Fight. Great. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. Yeah.
KO. Round 4. Fight. KO. Final round. Fight. KO. You win. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. Perfect. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Round 3. Fight. Round 4. Fight. KO.
Final round. Fight. KO. You win. Round one. Fight. KO. Round two. Fight. KO. Round three. Fight. KO. Round four. Fight. Come on.